Tivek! Kong, kuda kuda balas tu biar aku kamera ya biar. Balas, mana balas tiket ni? Don't cast it. Afe, mas pun ya ba? Afe orang kaya lagi ni? Ya orang ni ada. Kuba ye. Ah, kaya hebat tak ni? Yes, saya ikut lah. Korea. Aduh, saya mau pergi rumah. Korea mula angkat. Ada ni game ini. Sama ya, TV. Coba. Halo. Yo sé.